Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. I'm not good speech in English. Kalau boleh nak cakap bajau laut tapi nanti tak faham kan. So I try mix in bahasa in English. Macam mana? Sorry, bajau laut tak ada laptop so tak boleh. Okay. I sebenarnya daripada suku bajau laut yang Tulin lah, Tulin. Saya dilahirkan dari dalam bot. My father is come from Philippines, from Tawi-Tawi Islands. My grandpa and my grandma is from Tabawan and Ubian del Sur from Philippines. Okay, tapi saya dah duduk bandar lah. Okay, this is my paper, the concept and the space design of Bajau Laut Tradition House. Okay, yang ini saya punya small personal islands. Ini saya punya family punya island kecil je. So what they doing untuk mereka ialah untuk sustain dia punya life orang Bajau Laut, my family. Saya doing untuk sea cucumber farm, some funding education. So selain daripada saya, ada 6 orang lagi anak bajau laut yang akan grad this year. So jumlah kami baru 7. Tapi sempurna a lot education daripada funding mereka. Okay. Bercerita tentang bajau laut, talk about bajau laut. You have a lot type bajau laut. Even I doing research start from the Burma, Thailand, a lot islands in Philippines, even to Makassar, Indonesia, so on. So my paper today is just concentrate on Bangi Islands. Bangi Islands. So somebody perception about the bajau laut. They talk bajau laut is a party, but my research, especially in Borneo, in 1881, start from Serikat Hindia Timur, bertapak di Borneo, masyarakat bajau laut telah duduk ada di situ. My research di mana digunakan sebagai portal. And I doing research in Philippines. The earliest you got through the Sultanate, start from Sultan Sulu, Sultan Maguindanao, dan juga Sultan Brunei. Meaning that bajau laut telah lama bertapak di perairan Nusantara. Okay, bajau laut yang wujud di sini di kawasan Bangi, a lot is a bajau ubian. So it part my life lah. Okay, my topic is talk about the rumah bajau laut. Bajau laut punya rumah kita terbahagi kepada three types. It is a boat, rumah atas air dan juga atas darat. But today I present in a graphic design lah, tidak dalam bentuk real seperti ini. Okay, ini 3 type. So setiap part rumah bajau laut have a connection, especially the houseboat. Houseboat dia ada 2 type, 3 type, iaitu kubang, bogok-bogok, bayanan, lansa dan juga lepa-lepa. So all the type this boat design dia consider satu rumah satu rumah something satu rumah lah. Dia have ruang tamu so on. Tapi nanti saya akan ceritakan selepas ini. Kemudian ada rumah di atas darat dan juga di atas laut. Okay, kita forget about the meaning of space. Ini kata sarjana, terutama sarjana barat. Okay, ini dia houseboat. Okay, dia houseboat ni dia ada connection, di mana terbahagi kepada 2. You have a 2 part. The first part is the small boat. The small boat one is called a gubang. So I think in Semenanjung called it a sampan. And then the bogok-bogok. This bogok-bogok you can find in Burma, even in Makassar, and a lot in Filipina area. And then lepa, not more now, just you see in museum, I think so. Even in Sempona, just they're making the lepa-lepa for the tourists only. The original, no have original. And then bayanan or lansa, tempel. Okay, this is a lot of type gubang. I find start from
Pulau Mantanani Islands to sempurna. Every island I go to find and draw in this design lah. So macam-macam type lah. And then this is a Bogor. Okay, this type you can see in a lot in Philippines, in Mindanao. I traveling to Mindanao. That time tengah bergolak. I think you all remember about the toke. Somebody potong kepala toke. I in the same time in Kota Batu this time. And I go to Marawi. Masa kat Marawi tu kena colek yang satu orang, saya berada di Marawi. But I am lucky because my blood and my peces is from Philippines. Okay, so selamat sikit lah masa tu. And then kalau kita lihat di Makassar, dia ada different sikit. Di Makassar dia hanya 11 saja dia punya katik, called katik. This is a temple. Temple means something like speedboat. Okay, dia big from the sampan. Bayanan, lansa. So inilah dia di dalam ni akan duduk ramai. Dia punya family kat dalam. So, but the bajau laut yang early, dia tidak pandai buat perahu. The perahu dia buy from the Suluk people. Okay, dia buy from the Suluk. And then lepa-lepa. Okay, lepa-lepa yang bawa itu yang awal yang saya jumpa di Museum Antropologi Filipina. Kemudian yang atas semua ini sudah more to the tourist. Dibuat untuk turis. So lepa-lepa hanya akan ada di museum after this. Okay, lumak mari laut. Meaning that lumak is a house, mari laut atas air. Okay, still house lah. Okay. The design bentuk dia sebiji macam ni lah. Cuma saya telah grafikkan. Okay. Kemudian lumak Maralia yang di atas darat. So dia punya bentuk macam itu. Okay, kita lihat kepada ruang. Sebab dia punya research sila talk about the space lah, space. Okay. Space untuk Kubang dia have a 3 space. Ruang buli, ruang tengah, mundak. Belakang, tengah dan hadapan. Okay, setiap ruang ni have a function. Okay, dia ada function. Di belakang dia ada function, depan dia ada function. Nanti kita akan huraikan sekejap lagi. Okay, bogok-bogok pun sama. Dia ada cabin semua, muhang bulik, muhang tengah, katik, mundaan. Dia ada untuk dia punya function sendiri. Begitu juga dengan tempel. Dia ada ruang. Kemudian bayanan, dia besar sedikit. Juga lepa-lepa. Lepa-lepa yang paling banyak space. Sebab lepa-lepa ni the most very design yang memang sangat bagus di laut, di mana dia boleh melawan arus. Dia tidak terbalik sebab dia punya bawah dia ni. And then dia lebar. Compare dengan perahu yang lain lah. Okay, mari kita lihat fungsi dia. Okay, ini sentiasa ada fungsi. Saya bulatkan yang the green circle, so this is the main house, main boat. Okay, dalam boat ni, dia more than 4 to 5 families stay in this boat. Okay, and then yang kecil tu dia akan gunakan sebagai ruang untuk menangkap ikan, mengangkut makanan from the main islands. Dan yang perahu kecil juga sebagai anak-anak pemain. Okey, di dalam ni macam mana dia nak tinggal? Ruang yang kecil itu. Persoalan dia macam mana dia tinggal? Especially pada yang majlis-majlis kematian, perkahwinan. Okey, kalau perkahwinan, dia akan join. Bot besar dia akan join, so dia akan menjadi satu ruang yang besar. Begitu juga kalau ada kematian. Okey, jika kematian berlaku, jenazah itu akan menggunakan 2 bot kecil itu untuk dibawa ke the near island di mana dia ada. Jadi dia akan kubur itu. Kadang-kadang dia release, dia akan bungkus dan masukkan dalam laut gitu saja. Okey, and then kalau bagi pengantin baru, okey, yang baru kahwin kan, so dalam bot bukan ada bilik, bukan ada partition. So macam mana dia buat?
dia use the ruang kecil tu, the small boat 2 tu. So pengantin ni akan guna boat ni, so akan dia find small islands atau island lain, maka dengan izin mereka bolehlah buat projek kat situ. Orang tak nampak. Ini yang berlaku lah. Okey. Begitu juga kadang-kadang kalau kita lihat di YouTube ya, ada yang dah meninggal semua kan. Pada early, mereka ini memang pahaman animisme sampai sekarang animisme. Even I baru cerita dengan Puak Ratna dalam bilik tadi, I pesan dengan saya punya wife, kalau saya mati dulu, saya punya wife akan susah oleh mak saya. Sebab suku Bajau Laut yang dah di level ini, masa sekarang ni, untuk upacara kematian itu boleh mencecah 3 hingga 40 ribu. Sebab dia ada adat-adat macam Prof Kibli cakap ya. Kita kenduri arwah ya, tahlil ya. Okey, tahlil tu contohlah arwah bapa saya, dia suka baldi, suka sejedah, suka selimut, suka kuk, suka biskut. Semua barang tu akan kumpul dalam satu baldi. So budget dalam satu baldi around 150 ringgit. So you imagine kalau yang datang kenduri tahlil tu 100. So how much I expend money for that? Itu berlaku. Kali itu baru first punya kenduri tahlil. Bajau Laut akan kenduri tahlil mengikut angka genap. 3, 7, 10, 14, semua sampai 100 hari. And then Bajau Laut tak boleh keluar 100 hari itu. All the family tak boleh keluar, mesti berkumpul di situ. Tak pergi laut, tak cari duit. So makanan kena support lah. Itu cara dia. Okey. Kemudian di dalam ini juga mereka tidur, ada fungsi dia. Kalau anak lelaki akan tidur di anjung, tak payah berbumbung. Anak perempuan yang belakang tu tempat masak. Memang sebiji macam rumah, cuma dia size dia kecil. Okey, ini rumah di laut. Okey, setiap space ni mempunyai fungsi. Rumah Bajau Laut dia tidak ada bilik. So kalau pengantin baru, orang bersalin, dia akan menggunakan tabir. Tabir ke sebutan dia betul? Partition menggunakan kain dia, tabir. Dan fungsi dia macam mana Prof Azizi cakap, dia punya sibai, something like berenda, dia dominan untuk lelaki. Dan belakang, bulian yang belakang pun sama kursi dapur untuk orang perempuan. Dan sebenarnya kajian ini dibuat, it's not talk about the design dia, tapi sebenarnya bercerita tentang nilai budaya di sebalik dia. Nilai budaya di sebalik ni. Dalam satu rumah yang di laut ni, masyarakat Bajau Laut boleh tinggal sampai 5 hingga 10 keluarga. Even sekarang, contoh saya dengan Kifli, dengan Prof Azizi, sudah kahwin. Kalaupun kami mengasingkan diri, tapi jembatan paling jauh pun 2 meter. Dia mesti dekat juga komuniti. Sebab masyarakat Bajau Laut, dia sangat take care about dia punya family. It's not only the family, but satu kampung. Even someday you come to my islands, come to my islands, you nak bagi some buat tangan, something like roti slice tu, sandwich tu, satu bantal tu. Mungkin dia ada satu, you bagi dengan ketua dia. Kalau ada 5 family kat situ, dia akan cut 5, dia bagi. Dan dia punya dokumentari yang saya buat dengan Channel 5 Singapore, akan keluar 2 minggu sekarang ni daripada Channel 5. Dibawa tajuk Special Delivery. Okey? Jadi setiap ruang ni ada fungsi dia. Di mana ruang pentan, di mana ruang, even adat kematian mesti berada di ruang tengah. Memandikan jenazah dan lantainya mesti renggang supaya air mandian jatuh dan balik bersemadi dengan laut. Okey, ini space rumah Marelia. Sama juga, cuma kedudukan ruang-ruang itu diletak berbeza. Tapi ruang tetap sama. Okey, ini kedudukan dia dalam bentuk partition di mana ruang telah saya buat. Yang itu
Rumah Mari Laut, Rumah Madalea. Sama juga, kedudukan dia saja berbeza setiap ruang. Dan masyarakat Bajau Laut sebenarnya tidak punya seperti rumah Melayu ataupun rumah-rumah tradisi lain. Mereka akan menggunakan all the material yang ada di pulau, kayu hanyut, papan, apa semua kan diambil, daun-daun semua diambil. Tapi disebabkan pulau is a lot woods, kayu-kayu yang berharga orang akan gunalah, especially bakau dan sebagainya lah. Okay, ini space. Okay, ini dia punya perbezaan antara dua ruang tadi. Ruang perahu sebenarnya dengan ruang rumah itu sama, cuma berbeza. Meaning that tiga evolusi masyarakat Bajau Laut ni memang dia I gelar sebagai pengembara laut, yang mengembara laut sejak awal lagi. Okey, ngembara. Jadi ruang-ruang yang ada di dalam rumah perahu dia apply. Cuma mungkin sebelum ini, mungkin persepsi saya bukannya seorang arkitek. Saya rasa Prof. Azizi arkitek. Saya seorang pelukis dan juga pensyarah dalam bidang seni visual. Tetapi saya punya niche research ialah tentang antropologi, khusus untuk masyarakat di pulau dan juga pesisir pantai di Borneo. Okey, jadi ruang-ruang ini mempunyai fungsi. Jadi saya akan simpulkan daripada kajian ini, apa yang kita dapat ialah masyarakat yang begitu kaya dari persepsi mereka, tapi persepsi orang lain tidak kaya. Sebab mereka kenapa kaya? Kaya dengan adat, budaya, pahaman animisme, macam-macam dia kaya. Cuma dia tak kaya duit je. Dari segi kesihatan mereka lagi sangat kaya. Kedua, masyarakat ini sangat kaya dengan nilai bangsa dia sendiri, take care. Jangan cuba-cuba masuk ke kawasan mereka tanpa, masuklah di siang hari, jangan masuk siang malam hari. Mereka akan sambut awak, kalau dia ada satu mangkuk nasi, dia orang bagi awak makan dulu, kita makan dulu daripada bagi makan mereka. Itu budaya dia. Okay, mereka sharing and caring. Okay. Cuma apa yang berlaku dalam masyarakat Bajau Laut hasil daripada kajian ini, ada beberapa perkara yang perlu saya share dengan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Firstly, let's talk about the education. Okay, siapa cakap masyarakat Bajau Laut tidak bijak? Sebenarnya mereka bijak, pandai seperti kita. Semua manusia dilahirkan bijak. Cuma mungkin peluang dan juga bimbingan yang tidak perlu. Tidak diperlukan oleh mereka. Sebab mereka percaya mereka sudah ada di situ. Okey, yang kedua, bila berlakunya sakit, seperti Prof. Kipli cakap, mereka lebih kepada bomo dan sebagainya. Dan mereka, kalaulah mereka terbawa ke hospital, perkara yang pertama is talk about the capital. Okey, jadi saya bukan nak promote, tapi saya telah mulakan satu usaha start daripada 2 tahun lepas untuk melihat anak-anak masyarakat Bajau Laut ni berada satu tahap. Even kalau saya travel, saya dah banyak pergi tempat travel, saya punya telinga dengar ada orang cakap tentang Bajau, bahasa slang Sabah. I pergi. You dari mana? Sempurna. Saya tak pernah dengar daripada suku Ubian, daripada Kudat. So, next week I start launching. Saya start launching di Sabah, iaitu start mengumpul dana education funding for anak-anak Bajau Laut. Sekarang last 2 hari lepas, saya sudah jual lebih kurang 30 keping lukisan saya, mencecah 500K untuk funding. Dan funding itu akan mencecah di antara 1.6 to 2 million this coming 15 August.
I hope, I pray for that. Okay? Dan saya bukalah, kalau siapa-siapa datang untuk buat research tentang bajau laut, boleh hubungi saya. Saya memang manusia yang tak boleh duduk di bandar. I share simple talk about the bajau laut. My neighbor, dia tanya saya, kenapa abang tak buat rumah abang ni? Nak bagi cantik ke, bagi apa kan? Simple saja saya cakap dengan dia. Bagi saya rumah teres ini sudah terlalu mewah untuk saya sebagai anak bajau laut. Sebab saya sudah biasa duduk di rumah yang berlantaikan nibung, berdindingkan kajang, beratapkan nipah. Akhir sekali, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.